1, 2, 3, 4. Hey, what is up my good people? Ha, tengok. Aduh, berdekah lah tengok episod apa travel lawak. Projek bapak-bapak musim ketiga kali ni. Lagi-lagi pula bila tengok Tok Jalal dengan Tok Ram berjoget macam apa dah dekat depan public. So imagine salah satu cabaran atau challenges dekat dalam rancangan travel lawak projek bapak-bapak musim ketiga ni adalah bila korang kena berjoget dekat depan public. Ui, kalau aku malu weh. Tapi empat-empat orang selebriti otai ni semua memang sempoi-sempoi, semua memang sporting-sporting. Diorang boleh jalankan juga apa-apa challenges yang diberi oleh diorang. Jadi kalau korang nak tengok Tok Jalal, Tok Ram, Roy Azman dan juga Abang Jad melakukan semua challenges-challenges dan juga mengexplore dunia yang ada language barrier macam Korea Selatan dan juga Dubai ni, korang boleh langgan Astro Primary Pack yang berharga serendah RM41.99 sebulan sahaja. Jimat 30% kat situ dan korang boleh langgan melalui laman web www.astro.com.my. Dan korang boleh layan juga rancangan travel lawak projek bapak-bapak musim ketiga ni melalui Astro Ultra ataupun Altibox, atau korang boleh stream tanpa gangguan hujan di mana-mana saja pada bila-bila masa melalui aplikasi Astro Go. Apa lagi guys? Sambung gelak sekarang.